Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walibis Clan. Kita perhatikan yang Datuk Seri Anwar Ibrahim ini di mana-mana saja majlis pun dia pasti nak juga sebut pasal sakau, pasal rasuah dan macam-macam lagi. Tapi agak-agaklah tak ucapan sempena hari perayaan pun kena sebut benda tu juga. Tak ada benda lain ke masalahnya? Dahlah kau tak sebut benda lain. Tindakan kau pun tak menggambarkan apa yang kau sebut masalahnya cakap lain buat lain dah apa ceritanya kita intro dulu seperti itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian alhamdulillah saya telah pun selesai menjalani kem kepimpinan cemerlang anjuran bisnes saya inilah kan yang berlangsung dekat International Youth Center Bandar Tun Razak Memang betul-betul warna-warni dengan macam-macam program Serta saya sendiri pun mendapat periktirafan macam-macam lagi lah So memang sangat-sangat happening Tetapi tidak dapat tidak Saya tidak dapat melupakan tentang isu-isu semasa -isu Yang melanda negara kita ini Dan of course Untuk sekadar pen, apa tu, pendahuluan Saya ucapkan uh, selamat di Papali Kepada rakan-rakan saya Dan juga para penonton Yang beragama Hindu dan merayakannya Cuma menyebabkan tentang di Papali ini Tuan-tuan dan Kita semua tahu yang besok di Pabali ini akan dirayakan. Dan of course lah sebagai seorang Perdana Menteri, Datuk Sri Anwar Ibrahim ini akan berucap bersempena dengan majlis perayaan kaum-kaum tertentu secara terbesarlah, secara terbuka dan sebagainya. Tetapi itulah, kalau kita lihat PM-PM kita terdahulu, mereka akan bawa mesej tentang unity, membawakan mesej tentang atau kemasyarakatan dan sebagainya. Tetapi Datuk Sri Anwar ini, walaupun ucapan bersempena dengan Depa Valley pun, beliau tetap nak bawa juga pasal sakau, pasal rasuah, pasal ada rumah dekat luar negara dan macam-macam lagi. Saya tak nak cerita banyak, anda tonton video ini. Berpuluh tahun, wang disakau, wang dicuri, rasuah tinggi. Saya cakap, sampai jadi mainan, pembakang memang dia, perla, dia lawak soal tata kelola. Now we have proven. Dalam dua tahun lebih yang lalu, kita rampas balik berapa jumlah? 15.5 bilion ringgit. It's not a small feat. Bayangkan 15 bilion ini patut dipergi pada orang tertentu, orang politik di atas. Sebab tu semua kaya-kaya belaka. Rumah di London, rumah di Australia. Dari mana wang itu? Curi dari rakyat. We have to stop this. And this adalah keputusan bersama Melayu, China, India, Sabah, Sarawak Hal ini we must be together To save Malaysia From the corrupt and the greedy ha, Ini Barulah ada makna cahaya Ini di Pawali tiap-tiap tahun Kita pergi cahaya, tapi terus gelap Ya re, mana boleh Macam tu, cahaya ini Kebenaran Cahaya ini keadilan Cahaya ini kebaikan menolak kegelapan, menolak rasuah, menolak penindasan. Ini arti sambutan di Pabali. Saya hadir ini kerana saya percaya bahawa semangat ini harus kita tegakkan. Nandri, Psst, terima kasih. So di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Syano kata, "Oh, kita telah berjaya menyelesaikan mengutip kembali 15 bilion ringgit, bukan jumlah yang sikit." Hasil daripada penyakawan yang terlibat oleh pemimpin-pemimpin dan sebagainya. Dan itu pun tak cukup lagi sebab masih lagi ada pemimpin yang ada rumah dekat luar negara, dekat Switzerland, dekat UK dan sebagainya. Yang ini kita masih hendak terus untuk basmi dan Perdana Menteri Mahir rasa hairan kenapa perjuangan ini dipandang enteng oleh sesetengah pihak dan sebagainya seolah-olah macam memerangi rasuah itu tidak penting Perdana Menteri kata kita kena perangi rasuah ini dan dia akan terus memerangi penyakau-penyakau ini sampai kesudahnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian macam ni lah saya setuju kalau kita nak memerangi segala penyakau segala perasuah dan mereka yang telah menjarah kekayaan negara secara tidak betul saya setuju sangat-sangat Jangan kata saya setuju pula. Saya sangat-sangat setuju. Cumanya, ada beberapa benda yang peliklah dalam ucapan Perdana Menteri itu. Yang pertamanya sudah tentulah kan, kenapa dalam majlis itu perlu ucap benda itu, dalam majlis ini perlu ucap benda itu, dalam majlis yang sana perlu ucap benda itu. Seolah-olahnya, setiap majlis, tak kira hari raya ke di Pavali ke Tahun Baru Cina ke hari gawai ke Pesta Kak Matan ke apa-apalah. Dia tetap nak ucapkan, oh kita nak lawan rasuah, nak lawan rasuah sebagainya. Macam dah tak ada benda lain. Seolah-olah itu sajalah one trick pony oleh Datuk Sri Ibrahim. Benda lain tak ada lah. Dia cuma nak cerita tentang perkara itu saja. Itu saja yang dia tahu cakap sebenarnya tuan-tuan sekalian. Nak cerita pasal ekonomi, ekonomi negara kita memang tengah tuan-tuan balik. Nak cerita peluang pekerjaan, peluang pekerjaan pun makin lama makin menyusut. Nak cerita tentang pelaburan, pelaburan pun tak kunjung tiba. So yang boleh cerita cumalah rasuah dan juga sakau saja tuan-tuan dapat sekian. Macam tak ada benda lain dah. Tetapi itulah. Sekarang ini Perdana Menteri dan sebagainya cukup suka menggunakan hujah oh kita dah berjaya collect balik RM15 bilion. Ringgit. Itulah ucapan beliau dia dulu kan sejak dulu inilah. Cuma kita nak tanya juga RM15 bilion itu dia kutip dari mana? Kes apa yang telah berjaya diselesaikan? Nak tahu juga RM15 bilion itu datangnya dari mana? Sebab mudah saja untuk menuturkan kata-kata oh kita dah berjaya collect RM15 bilion ringgit dan sebagainya. Tetapi dari mana datang 15 bilion itu, tuan-tuan dan puan-puan? Dari mana datangnya duit yang telah dikutip banyak-banyak itu? Itu yang kita tahu. Sebab mudah saja nak tutur, oh kita kutip itu ini sebagainya. Tetapi perincian tak ada. Dia macam sekadar satu sembang, tapi tak ada fakta. Nampak tak? So anda kata kalau pada menteri ini benar-benar jujur, then beritahu dengan jelas. Dari mana datang 500 bilion yang telah dikutip itu? Ke angka itu just disebutkan saja untuk menjadikan telinga mereka mendengar. Untuk pastikan mereka tepuk tangan sebagainya. Mana dah tahu kan? Tetapi menyebut tentang itu tuan-tuan dan Saya rasa pelik juga. Sebab bila Perdana Menteri kata dia nak membasmi rasuah dan macam-macam lagi, memang macam agak kelakar. Sebab tindakan Perdana Menteri itu macam tak super bikin. Sebagai contohnya kan, beliau melantik orang yang tengah dibicarakan fasa pembelaan diri sebagai timbalan Perdana Menteri. Yang ni kita semua tahu. Kes bekas Menteri Sumber Manusia Ada sakau dekat lebih kurang 100 juta ringgit Sampai sekarang tak selesai Tak tahu apa hujung pangkalnya Tak pasti apa terjadi kepada pegawai-pegawai yang terlibat itu And then kemudian Kes rasuah yang melibatkan bekas-bekas pembantu Ahli Parlimen Seputih Pun sama juga Dia macam tu je Tak ada sembang banyak, tak ada cerita banyak Tak ada apa-apa kesudahan And then kemudian skandal rasuah Adun-adun Sabah tu kan yang begitu kecoh sekali Sampai sekarang tak selesai-selesai lagi banyak sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan kes-kes rasuah dan sakau atau sekurang-kurangnya yang disyaki rasuah dan sakau yang berlaku dalam kerajaan madani ini tidak diselesaikan oleh kerajaan madani ini secara asasnya. Masih lagi tergantung. Seolah-olah macam kes-kes itu oleh kerana ia melibatkan geng-geng kerajaan maka macam didiamkan maka ni macam dibiarkan macam tu je tidak dikejar, tidak dihangguk, tidak dihuguh tidak dibuat macam-macam lah tapi kalau kena kebangkang yang tak ada kes pun nak jadi kes betul atau tidak. So, kita tahu juga. Oleh kerana kes-kes seperti ini, kes-kes melibatkan uh, orang kata apa, mantan sementi semua dan sebagainya, tidak diselesaikan. Dan dari mana datangnya RM15 bilion itu? Dia kutip dari mana? Hence, soalan kita tadi. Dari mana dikutip RM15 bilion itu ataupun itu cuma satu angka yang disebut untuk menyedapkan telinga mendengar. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. -tuan, macam saya katakan, kita bukan tak setuju untuk memerangi rasuah. Silakan, perangi rasuah. Perangi sampai ke akar umbinya, kita suka. Tetapi dalam masa yang sama juga, tuan-tuan dan puan-puan, penjelasan kena detail. Fakta kena ada. Bukan sekadar nombor di bibir, tetapi juga kita perlukan fakta yang empirical dari mana dikutip di sebanyak itu kes apa yang dah selesai dan juga apa jadi dengan kes-kes rasuah atau sakau yang dikatakan melibatkan orang-orang kerajaan seperti mana yang tersebutkan tadi. Banyak lagi sebenarnya kes-kes yang melibatkan orang, -orang kerajaan yang setak tersebut di sini tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kita faham-faham sendirilah tuan-tuan dan puan-puan. Kadang-kadang yalah kuman di seberang laut kita dah nampak. Gajah bapak besar depan mata. Kita buat-buat buta pula. Betul atau tidak? Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh, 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 tuan. Bodoh, bodoh.